gunakan ketupat ni, kita buat pancing ikan. Saya letak hook je kat tepi ni. Okay, saya letak hook kat sini. Ah, fish follow, fish follow. Hey, fish follow. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang kepada semua sekali rakan-rakan anglers di Fishing Buddies Academy. Finally kita dah berada di penghujung Ramadan, okay. So saya ucapkan tahniah kepada tuan-tuan. Alright, kerana berjaya untuk sampai ke malam terakhir Ramadan kita kan. Sekejap je kan. Diam tak diam kita punya apa ni, Ramadan kita dah berakhir kan. Itulah dia tuan-tuan, masa kan cepat saja berlalu. Okay, kita belanja tuan-tuan mancing hari ni. Tapi kita buat different sikit lah. Saya nak tanya tuan-tuan kat sini lah. Siapa yang kat sini yang pandai menganyam ketupat? Macam mana nak buat ketupat ni? Okay. Siapa yang nak tahu? Bukan FG knot je tuan-tuan, kena ikat ni. Ya, nanti saya belanja lah tuan-tuan pancing. Siapa nak belajar pasal macam mana nak menganyam ketupat ni? Saya tunjukkan tuan-tuan macam mana nak menganyam ketupat. So, kalau kita nak menganyam ketupat ni, kita perlu ada daun ketupat. Daun ketupat ni selalunya adalah daun kelapa lah. Daun kelapa yang pucuk lah, bukannya daun kelapa biasa tau. Ni tadi baru saya panjat tadi. Pokok kelapa saya ni kat depan ni tadi. Lepas tu saya ambil buah. Bila saya ambil buah kelapa, baru saya teringat. Allah mak kan, tahun ni tak buat lagi lah ketupat kan. Tahun ni. So saya pun rasa okey lah. Why not saya share kan kepada kawan-kawan saya dekat luar sana macam mana nak buat ketupat. So bila kita nak buat ketupat ni tuan-tuan, kita perlu ada daun ketupat. Daun ketupat ni adalah daun yang pucuk dia. Untuk buat ketupat ni, alright, daun ni. Okay, so minta maaf, demo hari ni saya terpaksa pakai daun ketupat, apa ni, pasal pokok kelapa yang ada dekat kolam saya ni, kelapa pandan. Bila kelapa pandan, dia punya daun dia kecil sikit. Dia selalunya kita akan pakai daun yang lebih besar lah. Okay, tapi ni daun, alright, dan sekejap lagi, saya nak cubalah, saya nak buat style gila sikit lah, style gila sikit. Nanti kita dah siap ketupat kita ni, nanti kita try buat pancing pakai ketupat, jom. Ada berani? Saya nak cuba benda yang pelik sikit lah. Kan, mana tahu ada rezeki tuan-tuan, adalah nampak. Nanti daun ketupat ni, saya buat ketupat, lepas tu kita letak hook, jadikan dia gewang. Macam, kita buat ketupat dulu. So, hari ni saya tunjukkan tuan-tuan macam mana nak buat ketupat ni. Nampak? So sekarang ni dia tak sempurna lagi. So macam mana kita nak buat? Kita nak kemaskan dia. Kan tadi ni yang panjang ni kan. Tuan-tuan ambil, tarik dia. Tarik dia, jangan terlalu pendek. Okey, kemudian ikut je. Ketatkan dia sikit. Ini setahun sekali punya kerja ni. Bukan selalu boleh dapat buat ketupat kan. Okey. Saya letak hook je kat tepi ni. Okey, saya letak hook kat sini. Pakai ni tali, saya terus ikat dengan dengan mata kail. Okay, nah, lepas tu saya masukkan je kat ketupat ni. Kita tengok macam mana. Alright, Iran, help me. Kita cuba. Kan nampak macam ikan kan, nampak? Awak oh. Got tail. Awak. Dia ada macam ekor, awak. Awak tu. Kan pelik sikit. Dia macam merudu. Kita actionkan dia. Jadikan dia macam apa ni, ikan. Fish follow. Hey, fish follow. Nampak berjaya tipi kan. Pakai ketupat. Saya tadi dah terfikir lah. Macam mana nak buat, boleh tak buat kan? Nampak je betul, pangkaan betul. Allah Akbar. Okay, fish on. Pasal ekor ketupat tu kan, dia punya ekor tu macam apa ni, macam ikan. So
So, eksperimen berjaya. Eksperimen berjaya. Mancing pakai daun ketupat. Aduh. Ha, saya cakap, kadang-kadang mancing ni dia ikut logik je. Kan? Tapi tak boleh kas jauh lah pasal daun ketupat dia ringan kan. So, saya balik kat depan tu je. Allahuakbar. Buat makna boleh eh? Proven eh? Ui, good fight lah. Aduh. Ha, rezeki tuan-tuan lah. Nampak kan tadi kan? Dia sambar kan? Nampak tadi tuan? Ya, yeah, can see. Nampak, can see. Yeah? I can see. Fish follow, follow. Jauh ke tempat eh? Bukan pakai gewang eh? Ah, habis ketupat aku. Gone already. Gone already. Okay. Right. Okay. Pass me the camera. Oi, besar shoot. Aduh. Ah, okay. So maka terbuktilah daun ketupat boleh pancing ikan. So untuk tuan-tuan nak jimatkan bajet, ah, pass me the fish. So nak apa ni? Apa ni? Kalau tuan-tuan nak apa ni? Nak jimat bajet kan? Nak jimat bajet. Nak jimat bajet tuan-tuan gunakan daun ketupat je. Sebenarnya tuan-tuan, saya nak cakap dengan tuan-tuan lah. Ada moral or story saya nak cerita dengan tuan-tuan pada. Sebab saya sangat yakin boleh. Ah, ikan hari ni. Alright, good fight. Thank you fish. Okay. Ah, sihat walafiat ni. Ni lebih kurang dalam 8 kilo ni. Okay. Release the fish. Okay, kita buat ketupat lagi. Okay. Mungkin ada yang terlepas kan? Ada yang terlepas. So, kita buat. Kali ni kita bagi dia ekor dia panjang sikit. Macam. Ha, buat ni dah proven. Kita tengok. Kalau satu ni orang kata luck kan? Nah, kita tengok yang kedua pula lah. Try lagi, okay? Kita buat lagi. Kita buat lagi. Ketupat dah habis dah. Tadi dia hilang. Masuk kat dalam. Okay, kita buat lagi ketupat. Hold. Ha, ketupat lah. Kita pakai lah, ketupat. Okay. So, apa yang saya buat? Saya terus ikat apa ni? Ikat hook macam ni. Ha, ikat direct macam ni. Okay. Right, cuba kan. Lepas tu, saya letak pasir sikit. Bagi dia boleh ni. Saya letak pasir sikit. Kemudian, saya letak apa ni? Hook kat sini. Dekat celah-celah dia ni ha. Ah, lepas tu tarikkan macam ni, keluarkan dia macam ni. Ha, keluarkan dia macam ni ha. Okey, alright. Ah, so boleh lah kas. Kita cuba lagi macam. Ah, alright. Jom, let's go baby. Okay, Ridwan, help me. Okay. Okay, look close eh. Look. Nampak tak dia macam ikan tau. Nampak tu ekor dia tu. Ah, nampak tau. Kan? Nampak tau? Ekor dia macam ikan. Laju sikit kot. Come on. Tak nak. I think we need to put more what? More sand. More sand lah. If too many sand, the sinking. Huh? Yeah, the sinking. Nah, don't want to take. Come on. They follow.
Yes, yes, yes. Kita dah berjaya attack dia. Kejap. Cepat. Makan. Bloody hell. Dia lari. Siap betul. Come on. Come on. Come on, baby. Come on, baby. Jap, jap. Dia ada interest. Makan. Yes, makan. Top order. Yes. Makan. Serat yang kedua. Umpan ketukar. Allahu Akbar. Ikan lelaki ni pernah gila lah. Macam ikan kan, ekor ikan kan. Dia macam ada ekor-ekornya tu. Tapi dia kena main belahan lah. Dia kena main tarik pasal ikan tu dia tengok je kan. Rucut, dia dah rucut. Ada lagi. Dia tak solid masuk ni. Aku terbenam dalam ketupat. Sekejap, kita boleh je. Nampak kan, ekor dia kan? Aduh. Come on fish. You can do it. Jadikan tiga kali. Dia dah mula sinking, dia kan? Dia dah. Because I have water inside the. Now broken already. That lip of course sinking now. Fish know already lah, dia kan? They know our trick already. They not eat. Fish? Yes. Okay. Good one. Yes. Ketupat. Alright. Okay. Let go. Okay. Thank you, Ridwan. Okay. Alright. Dah boleh jual. Aduh. Alright. Aduh. Bite and feel only nip. Alright, Ajam. Itulah idea saya petang tadi. Saya kata, boleh pakai juga kan. Idea ni kan. Lepas tu saya cubalah malam ni. Sebab saya nak cuba ni, saya nak tunjuk depan tuan-tuan. Kan, depan tuan-tuan. Tapi dia tak boleh main laju, tuan-tuan. Dia main tarik slow je, perlahan je. Dan letak saya, kalau saya rasa lah, saya tengok macam ni kan. Ridwan, bring me the water. Itu fikir logik ke? Fikir logik ke tadi? Okeylah, itulah saya punya perkongsian saya pada malam ni. Dan saya ambil kesempatan ni tuan-tuan untuk ucapkan ribuan terima kasih atas tuan-tuan punya sokongan terhadap Fishing Buddies Academy. So saya juga ucapkan terima kasih juga kepada tuan-tuan atas kepercayaan yang diberikan, terutama sekali kepada student-student BCO. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada kita punya tim support yang banyak membantu, rakan-rakan dan juga student-student saya yang keep berterusan bantu saya, memeriahkan lagi kita punya live, memeriahkan lagi kita punya kelas, memang saya sangat-sangat appreciate tuan-tuan punya silaturahim lah.
Okay. So tanpa tuan-tuan ni sebenarnya banyak je benda yang saya tak boleh nak buat. So banyak je benda yang saya dapat ataupun saya dapat laksanakan ni bukannya disebabkan oleh saya punya usaha berseorangan. So kejayaan Fishing Buddies Academy melatih ramai anglers. Kita diam tak diam pun kita dah melatih 1,700 orang anglers secara online. Walaupun kita ada banyak yang apa ni, yang skeptikal dengan apa yang kita buat. Ramai je yang kecam kita, ramai juga yang kutuk, ramai juga tak kurang yang fitnah kita dan sebagainya. Tapi kita percaya apa yang kita buat ni kita ikhlas, kita memang nak bantu anglers dan juga kita nak memeriahkan lagi kita punya sukan memancing dan juga bantu kawan-kawan kita dekat luar sana yang banyak ada masalah, yang salah beli barang dan sebagainya. So saya sangat-sangat menghargai tuan-tuan punya silaturahim, tuan-tuan punya pertolongan. Dan saya bagi pihak semua sekali warga Fishing Buddies Academy, okay, team support dan juga student-student Fishing Buddies Academy mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Dan insyaAllah kita akan berjumpa tuan-tuan pada kita punya program yang kita panggil sebagai Pre-BCO Syawal pada 27 hari bulan Mac ni, okay, jam 10 malam. Okay. So jumpa tuan-tuan nanti insyaAllah dan tengok nanti macam mana malam raya besok kalau ada kesempatan. Saya ada ruang untuk nak bersama-sama dengan tuan-tuan. Nanti kita akan sama-sama live lah malam nanti besok. Okay? So, itu saja perkongsian saya pada malam ni. Terima kasih. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Jaga keselamatan tuan-tuan. Patuh pada arahan pihak kerajaan PKPB. Okay? Tak perlu nak balik kampung. Still lagi boleh enjoy memancing. Alright? Still lagi boleh bersama-sama dengan keluarga. So, kita patut bersyukur dan berterima kasih di atas apa yang telah berlaku. Okay? Setiap benda yang berlaku, pasti ada hikmahnya. Setiap yang bermula, pasti ada pengakhirannya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Saya Syafiq Abdul Syukur, Fishing Buddies Academy. Assalamualaikum.